politik dan selama 10 tahun. Menunjukkan bagi saya lah, pandangan saya, idea Malaysia ini hanyalah satu transisi untuk mencapai kemerdekaan secara self-determination lah. Kerana tujuan decolonization itu adalah untuk memberikan kemerdekaan. Ya. Maka Malaysia ini saya anggap sebagai projek yang bukan semestinya berkekalan, tetapi satu transisi membolehkan Sabah dan Sabah itu bersedia untuk memerintah sendiri secara penuh. Terus satu transisi saja. Contoh Datuk berpikir satu bukan satu yang kekal lah. Bukan satu yang kekal, tapi untuk memberi guide untuk panduan. Memberi guidance kepada Sabah dan Sarawak menjadi dewasa secara politik dan bersedia untuk bertanggung jawab sendiri. Tapi apa pandangan Datuk macam yang akhir-akhir ni, terutama sebelum Pilihan Raya, isu hulu dan sebagainya, seolah-olah Kuala Lumpur itu dia memperkuatkan grip dia, terutama kata Sabah. Dia melihat bahawa ada ancaman. Adakah ini purposely create? Saya rasa ini diambil kesempatan secara sengaja untuk menguatkan lagi grips Sabah untuk Sabah. Seolah-olah kita ini perlukan mereka untuk memberi keselamatan kepada kita. Melindungi kita selama-lamanya lah. Sedangkan kalau dipikirkan betul-betul, kita boleh Sabah dengan kekuatan sumber semula jadi dan kewangannya, ekonominya boleh mempertahankan diri dan juga saya percaya mampu untuk buat perundingan menyelesaikan perkara ini di antara kita secara aman. Perundingan dengan pihak yang menuntut dengan sumber alam yang kita ada, kita boleh kita boleh menyelesaikan, kita boleh berunding bersama mereka dan sebab mereka ini macam kita juga. Mereka inginkan autonomi dan kemerdekaan mereka, tidak mau dijajah oleh Filipina. Mindanao. Dan kita juga begitu. Ada common interest. Common interest. Dan kita mempunyai geografi yang sesuai untuk bekerja sama. It's to get good point. Actually, saya cakap dengan Tony tadi. Aku bilang selepas Datuk Dr. JP, tiada sudah orang Filipina Sabah yang boleh bercakap. Ada yang emotional, tetapi they don't have facts. Jadi saya cakap dengan dia, itulah dia bilang, dia mau latih kita ini, Pak. Sebagai pelatih, kita pun tua sudah, aku bilang. Saya lebih tua, jadi kita mau mencari kedudukan kita. Kita ada semua asas. Kalau kita biarkan keadaan kita sekarang ini, sampai bila kita menjadi negeri jajahan? Bilalah kita mencapai kemerdekaan. Are you optimis atau pesimis mengenai masa depan kita ni? Because I am always an optimist. Optimis kita boleh mencapai dia.
kita boleh mencapai, kita boleh mencari jalan. Ini terserah kepada kita. Pemimpin kita, rakyat kita di sini. Bagi saya, masalah pendatang tanpa izin, masalah kehadiran mereka di sini bukan masalah yang tidak boleh diselesaikan. Ya. Ini boleh kita selesai. Ini sebab orang ini semua orang kita dulu. Ya. So Yang orang yang menghadapi masalah yang sama. ya, tapi masalah kita tiada kuasa untuk menyelesaikan masalah ini. Negeri tidak kuasa. Coba bagi kita kuasa, kita akan selesaikan masalah ini. Jadi ada kadang itu setuju, macam saya selalu tulis bahwa untuk merubah keadaan kita akan ubah kerjaan persekutuan. Nah, kalau dengan setup yang ada sekarang, dia rasa selesa. Even though dia hilang 2/3 majority, kita beli ubah, dia akan bagi apa yang kita minta sikit-sikit. Nah, dia akan delay apa semua. Macam dokter cakap yang umum secara oral lah, dia kata mau 1 billion. Itu just untuk to cool us down lah. Tapi tidak lagi itu, salah lagi. Ya, yang umum 1 billion apa semua. Dengan saya paling sedih yang baru-baru nih, yang dibagi peruntukan pengarah 5 juta. Tapi sebenarnya semua negeri dia bagi. Itu bukan keistimewaan dia itu bukan otonomi. Kita mau otonomi. Sabah dan Sarawak tuh, special right. Jadi yang saya punya poin sekarang nih, apakah kita perlu kembangkan yang kuat? Contohnya macam Pakatan Rakyat untuk merubah keadaan di Semenanjung. And then there's a new government, we have a new deal. Tapi problem kita sekarang ni, betul, you have to be in the system. I mean, kalau misalnya di peringkat Pakatan Rakyat, kita mau deal, I don't believe yang orang-orang dalam Pakatan Rakyat sekarang ini, yang ada ke political will seperti Dr. Jeffrey, untuk mempertahankan hak Sabah. Mereka itu akan ikut tunjuk Anwar juga. Knowing Anwar, dia pun sama juga perangai dengan orang UMNO. Ya. Sebab itu yang diperlukan prerequisite kita ini kesatuan pemimpin Sabah dan Sarawak. Kita melihat daripada keadaan dan kedudukan Sabah kalau dibandingkan dengan Sarawak, perpisahan kedudukan kita jauh berbeza. Walaupun Sarawak juga. Iya. Dia semua dikuasai oleh parti tempatan. Iya, dia negeri. Dan dia sebenarnya boleh menggarap hak-hak kita yang terkandung di dalam perkara 20 IGC secara unilateral kalau mau. Sabah itu kuasa sudah di sana. Begitu juga Sabah. Tapi Sabah kalau bagaimana yang kita lihat dan saksikan, dia kuasa dia di Kuala Lumpur dalam tangan umum. Walaupun pemimpin kita adalah orang tempatan, jadi dia kena ikut kepimpinan. Dia kena report bagi UMNO juga. UMNO yang memutuskan. Maksud Datuk ni dia kalau di Sarawak dia only report to Putrajaya. Di Sabah ni dia report to PWTC dan Putrajaya. Dua-dua. Maksudnya kalaupun dia diberi kuasa di peringkat negeri, but at the same time dia masih menjawab pada Presiden UMNO. While in Sarawak benda itu tidak berlaku. That is the difference. So, otonomi itu mereka masih ada sedikit lebih baik daripada Sabah. Jadi kalau kita boleh melihat baik
menjaga kepentingan Sarawak. Musa menjaga kepentingan umum. Ya. Begitu. Ya, Tahib jaga kepentingan Sarawak. Ya, Musa jaga kepentingan UMNO dan kedudukannya. Kalau dia tidak jaga UMNO, dia finish. Ya, exactly. Sama lagi. Ya, itu sebab saya jumpa Datuk Saleh baru ini. Dia bilang, whatever people say about Tahib, whatever the Sarawak people say about Tahib, Tahib defend Sarawak. Yang pertahankan hak Sarawak. Tapi dia bilang, we don't have leader that kind of leader di Sabah. Kan dia bilang. Dia sebut Datuk lah. Dr. Jeffrey ada, it's not the system. Dia bilang, kita mencari. Dia bilang, Datuk, why not you? Ya. Silakan sebut. Ya, semua nombor dia. Dan dia sudah start bercakap pasal apa dia semua. Tapi masalah dia, itulah saya cakap, dia consistently inconsistent. Dia consistently inconsistent. Consistently inconsistent. Apabila keadaan dia tertekan, baru dia bercakap. Apabila dia dalam zon selesa, dia diam. Itu saya bilang masalah. Sekarang kau nampak macam keadaannya, kau akan play kau punya role, kau cuba menjadi ketua menteri balik. Kau mau jaga hati Musa. Takut nanti Musa tidak speak lah apalah. Itu susah juga kau sebelum. Dia tidak ada image. Kau tidak ada image itu. Actually saya bilang dalam pemimpin Sabah ni, you almost complete. You orang Bajau, you orang Dusun, you liberal. You Cina pun suka dengan kau. Tapi the problem is you are the problem. Kau gagal move to next stage. Masa saya cakap dengan dia sebelum dia pergi Australia, dia bilang okay, nanti saya panggil apa di pemuda UMNO apa semua ni. Kita susah tu. Saya bilang, kau betul-betul tegas. Sekarang dia cerita dengan saya, dia cuba pertahankan lagi. Saya bilang, kalau dia bilang Muhyiddin jadi ketua Perdana Menteri, satu kekal sampai bila-bila ni. Because they actually very close. Bermakna Datuk Saleh ni pun betul, Datuk Jeffrey. Dia fikir diri dia play untuk macam mana dia mau masuk, bukan untuk state. Dia itu terperangkap dalam game sana. Jadi itu satu yang tentang Sarawak tadi. Jadi saya berfikir macam dulu saya MPN sebelum saya keluar dari PKR baru-baru ni. Saya keluar sebab saya tidak dengan lajim saya tidak boleh work together. Saya keluar, tapi saya dapat tahu ada perbincangan dulu Dr. Jeffrey dengan Datuk Seri Anwar sebelum pilihan umum. Jadi apa sebab benda itu tidak menjadi kenyataan? Sebab ini saya memikirkan penyelesaian masalah Malaysia Sabah ni hanya selepas berlaku perubahan kerajaan di Putrajaya. Satu. Kedua, perlu untuk kita adakan revision, kaji semula Malaysia Agreement. Walaupun selepas 50 tahun, benda itu harus dikaji semula. Sebab semua perjanjian ni, apa perjanjian pun kena ada review. Jadi, apa sebenarnya puncanya sehingga kewujudan local party di peringkat pembangkang tidak boleh bekerjasama di peringkat persekutuan? Ada beberapa sebab. Pertama, sebelum saya menyertai PKR, saya menyediakan satu memorandum yang saya panggil sebagai New Deal lah, untuk dipersetujui oleh Anwar. Dan dia telah meneliti perkara-perkara ini dan satu persatu, dan bila sampai ke isu kewangan dan minyak, dia mengatakan ini susah ni, tak boleh. He said, you know. Ya, ada dia cakap dalam VPN itu masalah ni, yang Datuk punya memorandum. Tu tapi he did not close it like that totally. He said,
we will need to look into the issue of revenue sharing dengan lebih detail lah. Tapi dia punya respon kasar itu tidak boleh. Susah dia bilang. Ya. So itu nomor satu lah. Respon awal itu memang Indonesia lah. Yang kedua itu isu kepimpinan di Sabah. Saya minta dan saya suarakan ini juga di Biro Politik dan MT di sana mengatakan kelembagaan dalam pelantikan ketua perhubungan kelembagaan haruslah diubah untuk Sabah dan Sarawak supaya konsisten dengan kedudukan kita dalam Malaysia sebagai negeri yang otonomi. Ya. Seperti pelantikan ketua perhubungan hanya dibuat setelah seseorang itu dipilih oleh ahli-ahli parti di sini. Berarti dia mesti dipilih supaya ada legitimasi. Yes. Bukan dilantik-lantik saja. Ya. Nanti kalau dilantik-lantik macam juga. Macam juga. Ya. So pada mulanya perkara ini dibincang dalam Biro Politik. Biro Politik, bisa juga dalam NT, ada juga pada mulanya dibincang dalam kajian kelembagaan lah. Tapi dia pusing. Ada juga yang lain-lain state yang sokong lah. Pusing, balik kepada yang asal. Balik pada asal. Malah ada penambahan di general rule dan kelembagaan untuk pendidikan JKK atau apapun mesti dirujuk kepada ET. Itu kedua lah. Yang ketiga itu jawatan kuasa khas untuk mengkaji perkara 20 dan kelembagaan Malaysia itu mesti ditubuhkan. Perjanjian Malaysia. Oke, jadi ya. Sudah tuh perjanjian Malaysia dan perkara 20. Tapi sampai sekarang tiada. Dan yang pelantikan bukan pula menjadi baik itu pemilihan ketua perhubungan. Nanti saya melihat dan ketua bagian pemilihan ini campur tangan Kuala Lumpur untuk melantik. Sehingga Anwar sendiri jadi ketua perhubungan. Sudah itu Azminya, sudah itu Azmin. Seolah-olah kita tidak boleh memilih di sini. So, give up lah. Seolah-olah kita tidak boleh menyelesaikan. Benar-benar macam itu. Ya. So, dalam pemikiran saya, kepimpinan parti masih tidak dapat menangani isu Sabah dan masih lagi berpikiran macam UMNO dan mungkin kalau dia pun mengambil alih pekerjaan di pusat, dia punya sikap mungkin hampir sama, mungkin ada perubahan sedikit.
Ah. Sebab Malaysia sekarang 46% daripada income Malaysia bergantung kepada minyak. Dan kebanyakan minyak ni datang daripada Sabah dan Sarawak. So, masyarakat dia orang mau kasih lepas kita. Betul. Dia orang akan berebut kuasa untuk berebut siapa yang berkuasa ke atas Dua negeri ini. minyak kita. 46% itu. Yang macam mana ada yang schedule 8 ke schedule 10 yang mengenai Itu schedule 10 memberi kita kuasa mendapat 40% daripada cukai. net revenue. Apa yang dia pungut dari sini, 40% patut balik kepada kita. 40% daripada cukai revenue. Net revenue. 40% daripada net revenue. Ui, besar ini. Katakanlah sekarang dia pungut tahun ini 26 bilion hasil minyak. Dan income tax they said 40 billion. Let's say lah, All the taxes. 60 billion lah. Dia tolak itu kos Pengurusan itu jabatan persekutuan di sini kebanyakannya tidak perlu di orang sini. ya. Dia kos apa yang dia kasih sama kita dari segi peruntukan yang tinggal. Saya kira-kira pun paling banyak 1 tahun 10 bilion pun tidak sampai. Untuk Sabah. 1 tahun lah. Ya. Kalau kita tolak 10 bilion daripada 60 bilion, masih lagi 50 bilion. 50 bilion. 40% atau per 5 daripada itu. Tapi huge sum. Ya, kurang 20 bilion lagi. Plus the 10 bilion. Ya. Ini memang di dalam Malaysia Agreement. Dan kita tidak pernah dapatnya. Saya cek dengan Kementerian Keuangan. Dan mereka, ini pegawai-pegawai lah, mengatakan dari tahun 76 lagi tiada. Last 76 lah. Berarti 75 lah. Satu pun Sabah lagi. Ya berarti kerajaan pusat berarti bila kita dapat minyak sudah Di stop. they stop because quietly stop, quietly stop, dan kita tidak menuntut, kita tidak bising sebab kebanyakan pemimpin kita they are ignorant of these rights. Ya. Masa itulah 1976. Ya. Masa itu Haris baru naik. Saya selalu saya pernah kena warning oleh Special Branch. So, saya selalu berhujah. Punca utama kapal terbang itu jatuh. Tumpuat refuse to sign. Dan dia menyampaikan message, if you insist saya sign 5%, saya akan pergi kepada Dewan Undangan ini dan minta kalau mereka setuju dan I sign. Itu salah satu sebab dia terbunuh. Saya pernah kena 8 jam saya kena di Bukit Aman. Just because of my posting in Facebook. But we should educate them on our laws and our rights. Dan circumstances pada waktu itu. Ya. Ini minyak. We don't have to sign anything. We don't have to sign anything, kan? Sebab itu kuasa sudah ada kita. Kalau kita mau appoint Petronas pun kita boleh appoint Ya. direct. Ataupun any other oil company. Ya. Tidak perlu sign apa-apa dengan kedalaman. Because it's purely state powers. Jadi kita kena tipu
to me 3 kali. And because of our ignorance, I think we didn't do anything. We lost at all these three counts. Satu, kita diminta sign itu penyerahan. Persetujuan sebenarnya bukan penyerahan, tapi Persetujuan. indirectly lah persetujuan untuk menerima 5% sebagai pulangan kita memberi kepada Petronas minyak kita. Kedua, dan ini yang 5% ini juga kalau kita pikir baik-baik. Adakah ini Dikira dengan betul. apa dia punya asas? Ya. Saya pernah buka account juga, Mas. Dan ini bukan realty. Ini sih cash payment. Artikel 4 dalam Petroleum Development Act. Artikel 4 itu. Dia bukan royalty. Cash payment. Kalau kita lihat artikel 4, dia mengatakan the parties Petroleum Development Act. ya, Petroleum Development Artikel 4 regarding cash payment, dia tidak bilang royalty ya, cash payment. Ini mengatakan the parties to the agreement. That means the owner of the resource and the developer of the resource shall determine, dan then dia kena runding. Ya. Mana ada perundingan? Dia hantam, dia push down our throat. Ya. Itu sebab Tun Mustafa tidak setuju. Ya. Itu sebab Tun Fuad pun tidak setuju. Ya. 500. Dua-dua sebenarnya tidak setuju. Saya dalam UMNO itu, saya berbincang dengan satu ini orang lama dalam Pitaman. Actually, dalam between Tun Mustafa and Tun Fuad, easy to deal with Tun Mustafa. Please, bikin kopi dulu. Sudah. Tengah baru beli tadi. Actually, it's easy dalam deal dengan Tun Mustafa daripada Tun Speaker. Ya. Kalau dari segi dia bilang ketegasan. Ya. Jadi actually masa bilang buat berjaya itu, they try to kill 2 birds with 1 stone, because they kill Tun Mustafa and Tun Fuad at the same time. Inilah ini Kuala Lumpurnya KL. Ya. Itu sebab saya dalam UMNO itu, saya tidak boleh buat benda ini. Sebab dorong pressure saya. Saya selalu bercakap benda yang saya berpikir benda itu betul. Naluri saya mengatakan, dorong ini dua-dua kena bunuh. Satu kena bunuh carriernya, satu kena bunuh nyawanya. Just because planning untuk kontrol Sabah. And then saya terfikir sekarang ni siapa lagi mau dibunuh? Takkan Dr. JP. Ya, bersedia untuk dibunuh. Nah, I mean, not only you sebagai nyawa, tapi dari segi carrier. Now, they almost doing it now. Tetapi itu saya cakap dengan Tony. Kalau di barisan Datuk itu ramai. Dan saya nampak sekarang ni, cuma satu saja masalah kita. Ini masalah ini tidak berlaku di kalangan KDF. Dia berlaku di kalangan orang-orang bangsa saya ni. Ini orang manja. Orang manja dimanjakan. Jadi selepas USNO manjakan, orang UMNO manjakan. Jadi parti kita ini tidak boleh kasih manja. Kita hanya boleh kasih pemikiran. Dan we fail dari segi keuangan dan sebagainya. Jadi kadang-kadang no problem. Dia okey. Maksudnya dia masih menerima konsep tentang isu-isu yang tentang Sabah punya hak, masa depan ini, tentang isu PTI. Tapi di kalangan orang Bajau benda ini tidak berkesan. Sebab mentaliti mereka terlalu kena tune. Yes. Tapi nanti I will talk to you later. Ada juga pemimpin tim kita, dia yang pergi jumpa saya. Itulah, talk to you later. That they bersetuju with what I'm doing. Ya. They assume
current leaders, I'll tell you later. Ya. So ini Yang ini, yang minyak tadi. yang kedua dalam oil agreement ini, yang kita juga diminta bersetuju. Kita berapa ingat dia punya section apa di dalam perjanjian. Apa dah kita kata ya? Kita diminta bersetuju supaya menafikan hak royalty kita. Oh, I see. Kita diminta menafikan hak untuk Mendapat cash payment itu. bukan Royalty. menafikan mengenakan memungut royalty. Sedangkan kita ada kuasa dalam undang-undang tanah Negeri. kita. Kita ada kuasa memungut royalty. Iya. Sebab sumber jual sumber dari Bumi. kita, kita ada kuasa. Kita diminta Menafikan. bukan kayak betul Dengan nih. memperbodohkan kita, menafikan hak kita sendiri. Ataupun orang kita dulu percaya bahwa 5% itulah royalty. Sedangkan dia very clear dalam artikel 4, dia bukan royalty, dia cash payment. Tapi Guyu aja, Spek. ini saya punya brother jadi saksi. Saya tahu. Iya, ini. Lu ya? Rebani. Kedua, kita ada peguam negeri. Kenapa tidak refer, minta nasihat secara terperinci? Jangan tergesa-gesa. Tapi saya percaya suasana dia begini. They never had time to refer because they were being pushed. Yes. Ingat? Yeah. 6th of June, crash. Yeah. Tragedy. Yeah. The following morning. 14th of June, dia minta sign. Yeah. 1 week after that. 1 week. Ya, belum lagi kenduri arwah. Belum lagi. Ya. Di mana pemikiran Ya. kita pada waktu itu? Yes. Hanya saya, Masing-masing takut hilang nyawa. ya mungkin pemikiran Haris dia bilang, siapa Saya pun kena dia Haris bilang. ini. Jadi, the best thing that they could have done at that time is, tolonglah, To be delayed. respect. Sampai 40 hari. Yes. They should have put aside. Ya. So, kita pun tenang, kita pun jangan dikawal-kawalkan. Ini akan menjadi satu buku yang menarik. I like the way that to present it. Patutnya dia. So, because of that, saya percaya apa Haris cakap di TNG dia bilang, kita akan Ada duress there. Ya, itu seorang Muslim kalau ikut betul-betul. Selepas 40 hari kalau berurusan dengan perempuan Muslim, Salih Solong Muslim, so Haris sendiri pun Muslim, That's good point. So, yang menyentuh hati dengan orang di Semenanjung ini. So, sebab itu saya percaya ini agreement yang disain pada 14 bulan ini sepatutnya boleh dipertikaikan sebagai tidak sah sebab Undue influence. undue influence. Undue influence yang apa dipanggil dalam satu agreement itu? Macam tekanan itu, Pak. Dato' Haris sendiri pernah cakap under duress, Pak. Ada di rest ada ya. Dari tidak sampai lebih kurang 1 minggu. Dan coba kita lihat ini agreement siapa yang prepare? Kalau Petronas yang prepare. Ini semua Tengku Zalim yang It's kerja. like San OL begitu kan? Ya. Saya ataupun kapal terbang lagi jatuh. So saya percaya it's not really you can actually argue on that point. And then ini sudah kita diperbodohkan. Dua sudah. Yang ketiga ini isu royalty. Sekarang orang ingat sekarang ini
5% itu dia ingat royalty sudahlah. Actually itu bukan. Tuh. Tapi it has become normal that they think the 5% is royalty already. Because itu yang ada undang-undang kita. Padahal yang dalam undang-undang itu yang kita nafikan Menafikan royalty. Itu saya tidak tahu pertama kali. Thank you very much ya. Perjanjian minyak section 6 Saya belum tahu ini yang first time. I said that in court bila Harisnya Ike sama yang tadi itu. And then bila kita ingat tentang royalty sebenarnya, Tunku Razali sendiri telah memberi kenyataan dan kita ada video mengatakan isu royalty ada structure dia kata. 10% saya lupa sudah. 5% pada Tidak, dia bilang tiga batu, 10%. Ya. Tiga batu from the land to the sea lah. And then 10 batu dari 3 batu itu, ada yang 10% itu pergi negeri dia. Yang first 3 miles. And then the next 10 miles dia bilang 12% pergi federal. And then dia bilang sampai ke international water ada 80% untuk federal juga. Ya, yang pertama itu 12%. Yang tiga batu itu. Itu state. The next one is 10. Then international water 8. Jadi kalau kita campur semua ini, dia menjadi 30%. Ini yang Tun Mustafa punya base itu. Ya. Kalaupun mau ada, dia minta ini 30% lah. Ini yang okay. Sebab Sebab bagi Sabah itu 3 batu kah, 10 batu kah, international water kah, tidak relevan sebab boundaries Sabah sampai continental shelf. Dan ini telah di-establish sebagai boundary kita pada tahun 54. Yang before continental And then this is confirmed by Article 3 dalam perlembagaan. Kalau saya tidak silap, mengatakan the boundary of the state Sabah is the boundary of the state established the boundary of the state at the time of Malaysia. Meaning kita carry itu, kita punya boundary, Sabah punya boundary sama Malaysian national boundary sama. Sebab kita sudah establish dan kita memang pun ada international boundary sedia. Itu memisahkan kita daripada negeri yang lain lah. So, by logic, kalau kita mau ada asas, apa yang Tunku Razali cakap itu should all belong to the state lah. Tapi ini tidak materialize kan yang tidak materialize. Saya tidak tahu apa story in between lah. It never been in the agreement. No, it was Claimed to it was announced by Tunku Razali in the video clip. That is how the supposed to be the structure lah. will be structure lah. Tapi even the 12% pun we never get. Ya. So, saya ingat Tun Mustafa punya asas itu bagus dan saya percaya Tun Fuad also betul. Yes. 30% total together lah. So,
that is the third issue that they were cheated. And then keempat ada lagi plus satu. Islam. Land. Ini tanah sama ada dalam di bawah air ataupun tiada air. Dan itu kawasan tanah kita kawasan Sabah punya. Di bawah kuasa kerajaan negeri. Kenapa kita tidak itu tanah tidak disewa oleh Petronas? Ya. Kan ya? Ya. Kenapa free saja? Itu Petronas sewa. Ikan itu sudah kena. Kita setuju untuk Menolak. Tidak, kita setuju untuk menolak dalam perkara 4 perjanjian minyak. Dia rangkum semua itu. Ya. Kita pada benar tidak? Itu mengenai Jadi anu lah ini itu mengenai minyak, resource. Ini mengenai Dia tanah. tidak mengenai tanah. Sewa tanah. Sewa tanah. Dia Dia tidak punya apa nih? Dia punya apa namanya itu yang refinery dibuat apa? Satu dia sewa Langsar. Ya. Dan satu lagi yang baru-baru nih ada Tengku Razali ada program dengan di siapa yang di Kenkok sana. Kenkok. Ya. Di Kenkok. Ya. Jadi baru ini saya ada jumpa dia juga. Talking the same thing lah. Tapi dia sedikit marah dengan saya. Nah, saya bilang Patih, saya pakai jadi saya Patih. Patih rasa saya kata Tengku tidak bercakap benar. Dia lama dia. Kenapa you cakap macam tu? So, saya kata saya tidak percaya bila aku berucap mengatakan sebab utamanya karena Tun Dr. Ismail meninggal. Saya kata Malaysia ini bukan dibentuk atas individu. Tun Ismail hanya timbalan Perdana Menteri, dia bukan Perdana Menteri pun. Kalau dia pengurusi untuk mengkaji semula Malaysia Agreement, dia boleh lantik orang lain. Sebenarnya saya bilang yang masalahnya, you want to push akta petroleum itu. Minyak. Lama dia fikir dia agree dengan saya. Dia agree. Dan saya bilang saya beli quote, dia kata yes. Saya pun under pressure by Tun Razak. Saya pun under pressure. Tapi bagus dia ni, dia seorang yang negarawan. Dia willing to tell the truth. Correct mistake. Yes. Dan dia cakap dengan saya, dia kata itu tidak salah jika kerjaan hari ini pun ada penajib ke Muhyiddin whatever to review the agreement. Kita masih boleh lakukan dan saya percaya dia kata melihat keadaan sekarang ini dari segi pembangunan wilayah dan sebagainya. Memang Sabah wajar diberi lebih relatifnya. Nah, tapi itulah orang Semenanjung itu. Dia hanya bercakap begitu bila kita betul-betul konfrontnya. Kalau tidak, dong buat lain. Itulah saya bilang. In that forum, dia mengatakan kenapa sebab dia sudah mengatakan begitu. Kenapa yang berhormat Kuli tidak membuat satu motion di parlimen untuk mengkritis ini review biar saya balik awal gitu. Ya ada tanya. Ada. Kenapa dia tidak bawa sebagai seorang seorang negarawan, seorang yang terlibat dalam pembentukan Malaysia itu sendiri. Dia tidak dapat saya in a sense saya mau dia komit diri dia. Komit. Ya, jangan dia hanya just to please. Maksud saya jangan cakap tidak lah. Ya. Namanya segala something lah. Yes. Gitu. Nah, kalau betul dia satu orang lagi yang tinggal yang dalam kabinet Tun Razak dulu. Ya. Even though dia bukan menteri, tapi dia chairman Petronas, itu kira menteri, taraf menteri. Dia tinggal satu orang. Dulu, bukan chairman, dia menteri keuangan lah itu. Selepas itu baru dia ya. Dia sebenarnya dilatih chairman Petronas. Barulah. Dia memang handpicked by Tun Razak. Not because dia yang paling bijak masa itu, dia yang paling dipercayai. Dalam memenuhi dia tidak perlu orang bijak. Ya.
orang setia. Ya. Kau bijak masalah juga. Semacam Muhammad Maslan bodoh neta kemana. Nah, sebab ini kita kehilangan asas kekuatan ekonomi kita, dan ini dibuat melalui boleh dikatakan manipulasi sabah atas atas ignorance kita ataupun atas kebodohan kita lah. Saya tidak tahu apa yang perkataan yang Itu memang ignorance itu Ignorance right lah. lah. Ignorance is right. Kadang-kadang kita tidak boleh juga tuduh macam Bodoh. pemimpin juga, ya. pemimpin terdahulu, tapi kadang-kadang satu karena itulah satu tekanan. Kedua, dia bilang kalau saya tidak ambil itu jawatan, orang lain ambil. Daripada berlaku sama orang lain, bagus saya. Ya, jadi orang-orang yang macam yang di sentimen dia kuat untuk Sabah ni tidak lama itu dapat itu. Yang memikirkan soal jauh ke depan. Actually saya jumpa Datuk Musa dulu pun. Dia ini sebenarnya orang yang sentimen dia kuat tentang state itu. Tapi itulah akhirnya dia tidak ada choice. Dia terpaksa mengikut rentak sistem itu sendiri. Datuk Saleh ni macam saya cakap dengan dia, macam saya cakap dengan Datuk tadi, consistently inconsistent. yang baru sama cerita yang tadi itu, bilang bukan off the record lah. Ada juga orang-orang kita, bukan lagi ada, tapi Ramai. Jadi pemimpin UMNO ini sendiri, ada yang datang berjumpa saya, termasuklah orang-orang besar mengatakan kita setuju percaya pendirian saya, isu-isu yang saya bangkitkan. Jadi dalam kata tidak dapat buat apa-apa di sini dalam lah. Jadi saya bilang kalau kamu percaya kita buat pendirian yang sama lah. Sama ada kalau di dalam atau di luar, tapi isu kepentingan negeri kita berdiri sama-sama lah. Gunakan NGO lah, tidak payah pakai parti politik. Dalam saya berani. Dan sebelum pilihan raya, Tanji Pendekar, mereka lagi telefon saya. Saya tahu, saya punya telefon, lama sudah tidak punya telefon. Lama-lama dia SMS saya. Dia bilang, brother, dia bilang, dulu kita muda-muda selalu lawan. Sekarang kita tua-tua sudah ni. Adalah kita cari jalan bagaimana mau kerjasama. Dia panggil siang untuk bincang-bincang lah. Tapi dia lah. Dia rasa lah dia apa lah dia nuntut. Di atas bukit tu. Apartment. Ya, apartment dia. So dia cakap lah, dia bilang sebenarnya hanya dalam maupun sokong apa yang kau cakap, yang kau buat ni. Jadi kau tahu lah kan dalam UMNO dia bilang. Jadi saya bilang macam lah. Dia cakap begini. Ini after record lah. Dia bilang selepas pilihan raya nanti kami akan buat sesuatu, dia bilang. Saya bilang apa yang kamu mau buat? Kami akan cari jalan ini UMNO Sabah supaya to separate from UMNO Papua, dia bilang. Pasti dia mau otonomi lah. Dari itulah yang saya mau tunggu sekarang. Saya dengar ada cerita-cerita dia mau cari jalan main. Betul ada tu. Ada kan? Ada. Kita mau tunggu macam mana lah. Apa saya bilang?
kita kena menguasai negeri kita lah. Ya. Kita kena menguasai gitu. Bukan kita mau, ya yang kita mau. Ya kita mau supaya hak kita, supaya kita boleh nikmati kemerdekaan kita lah. Sudah pun terkandung dalam kuasa otonomi kita. Macam mana sekarang kita dijajah saja. So, macam dia orang terbuka, macam juga Saleh yang cakap pasal flag ni. Ya. Masalah dia, pemimpin-pemimpin kita ini masing-masing jaga periuk. Ya, masing-masing jaga Periuk masih. Dan kedudukan. Dan ini dia punya masalah. Dia tidak boleh timbul daripada kongkongan kepentingan sendiri. Dan dia orang kita sadar yang kepentingan diri yang menarik dia orang tu. Bagi saya, walaupun dalam BN, dia orang ni, tapi ada satu pada satu tahap saja. Sepatutnya lebih daripada itu, kepentingan BN bukan lagi kepentingan BN, tapi kepentingan negeri. Macam di Sarawak sekarang lah. Macam Sarawak. Very clear. Tapi penting kita masuk berada sial lah. Yang kita tahu dia orang tidak boleh atasi dia punya kongkongan kah? Siapa kita tahu? Kuala Lumpur pandai dia pandai. Actually dia very good at manipulating people. Kuala Lumpur sudah berpengalaman Ya. mau main politik kotor. Dia carrot, jadi masing-masing mau naik sana, masing-masing bertindih-tindih itu. Berat sini ada lagi main bawah. Dia masih ingat Datuk Ismail Jimbat mengatakan dulu bagaimana ini Oko kena perangkat. Kuala Lumpur minta senior polis Sejaman. interview Tun Fuad. Tapi ada tape sana, tape perangkap. Supaya itu dia cakap jangan ini Cina begini-begini kan, supaya itu Cina lari. tidak begini. 1967 election. Ya, betul. I know the story. Karena main kita. Ya. Ini mainan dia orang. Jadi kita kena hati-hati selalu bagaimana dia permainkan kita. Jadi apa yang Datuk cerita dengan Parti Pendidikan, ini saya tidak tulis. Actually, dorang sudah planning sekarang ni, UMNO. Sebab dorang tahu next election, isu pembangunan apa semua ini tidak berkesan. Jadi kata di Sabah ni isu tentang Sabah punya rights. So UMNO sekarang ni nak mau jadi itu dia punya main agenda. Dan dia akan buat seperti Datuk kata tu, otonomi dalam UMNO itu sendiri. Supaya PKR tidak sempat buat, dia sudah buat. Di mana pemilihan mengurusi perhubungan apa semua ini akan dibuat di tingkat negeri. Dia menjadi macam Sabah local party lah. Hanya UMNO Sabah. Hanya meminjam tu. Dia duit. Saya ingat orang mau mendahului apa yang akan dibuat oleh PKR. Dan PKR saya tidak percaya ada UMNO leadership akan buat itu. Not. UMNO ini dia even last election dia terlalu confident. Di Semenanjung saja boleh dapat 111. Dia overconfident itu. Saya sendiri selalu bercakap dalam MPN sampai saya bertengkar dengan si Halim Zaman, Arwah itu semua. Sama yang kawan dengan Asari itu yang kaki pukul tu. Yang kes tanah lalu tu Asnar. Ya, dia defend lalas sekali bila Sari kena dia pun marah juga dengan Anwar. Dia marah juga. Dia dengan Datuk Seri Anwar. Saya bilang saya masuk politik bukan ada kepentingan. Saya melihat isu Sabah. Kalau ini juga PKR tidak boleh perjuangkan, saya bilang kenapa harus saya tinggal dalam PKR? Nah, sama juga. Ini saya bilang UMNO parti sedang menyamun. PKR bercadang mau menyamun. Dua-dua menyamun. Lebih baik saya ikut yang sedang menyamun daripada yang baru mau menyamun. Oh dia marah.
betul lah, itu macam ini yang saya punya poin itu. Tapi ada beberapa fakta nanti yang saya akan uraikan. Tidak lari daripada pemikiran Datuk lah. Saya tertarik dengan isu minyak apa semua ini. Kita tidak menganggap itu satu saya masukkan perkataan dosa ini semata-mata hanya untuk provokasi saja, untuk highlight. Buku ini sebenarnya lebih kepada memberi kesadaran Teruslah. yes, kepada kedua-dua pihak, terutama sekali federal government, supaya mendapat feedback bahwa orang Sabah sudah tahu apa yang you buat. Actually, pemimpin dulu pun sudah tahu, cuma mereka dalam keadaan negasa dia divide and rule, buat Usno, buat Berjaya, buat macam-macam ni lah, buat banyak-banyak parti, so easy for them to control. Itu yang message yang buku ini akan sampaikan. Sebab saya bukan ada ikut mana-mana parti, saya bukan UMNO, saya bukan PKR sudah. Jadi saya rasa saya lebih bebas menulis dan non-partisan lebih mungkin lebih diterima lah. Saya jumpa Datuk Saleh, dia bilang tidak apa, nanti saya tolong belanja untuk printing. Datuk Saleh itu dia lah duit. Saya telefon tadi Pendikar, dia bilang saya belilah sikit, dia bilang. Yang penting ada gambar saya. Saya bilang okey. Ada ni lah, respon quite good. Cuma masalah saya menulis sekarang ini, mencari satu angle yang saya tidak terlibat emosi saya dalam penulisan itu. The moment kita emosional, kita akan menyerah. Itu yang problem. Ya. Boleh juga begitu, you write as a third person lah. Third person, as you're telling a story. Yes, but yes. You are not in the story. Yes. Jadi kena buat begitulah. Dalam bentuk cerita begitu. Bahwa bukan saya sendiri, tapi pandangan jumpa orang kampung, nggak jumpa siapa-siapa. Saya paling suka mau jumpa dengan Haris. Tapi dalam telepon pun dia sudah viewpoint lah. Jadi Datuk yang terakhir saya jumpa mungkin insyaAllah next week saya pergi KL. Siapkan semua dummy, nanti saya bagi tahu Datuk, this is the book. Nanti saya hantarlah sikit di sini. Ya. Agak juga itu. Sebab apa? Yang image sekarang ni Datuk. Ini bukan bangkitkan isu kaum dan agama lah. Kuala Lumpur ni, bila Dr. Jeffrey menjadi hero Sabah, Dr. Jeffrey itu tidak penting bagi dia. Dia memainkan sentimen di kalangan orang Islam. Bahwa Dr. Jeffrey is non-Muslim leader. Not because apa you punya point, tapi you punya ni. Itu sebab dulu bila saya bilang saya masuk, saya bukan mau jadi Dr. Jeffrey. Tapi sekurang-kurangnya yang bercakap ini bukan hanya pemimpin Kadazan Dusun. Pemimpin Islam pun bercakap isu yang sama. Dan saya sanggup tinggalkan UMNO dan bercakap. Kalau saya bercakap dalam UMNO pun, no point. Yang mau peduli pun, tidak peduli malah dong halang lagi kau. Kadang-kadang dong pujuk. Saya kasih kau proyek lah. Supaya kau diam-diam. Setiap tahun kasih 12 juta. Oke. Dia kasih betul-betul. You stop. Kau punya blog diam-diam. Jangan cerita-cerita. 6 bulan lepas dapat 12 juta keluar juga. Itu juga Datuk Saleh. Itu yang problem kita itu. Kita Semenanjung coba membawa politik perkauman dia pergi ke Sabah. Dan saya percaya kalau keadaan ini kita tidak halang, maksudnya kita tidak mendidik orang-orang Sabah. Ramai sudah orang-orang UMNO ni berfikiran seperti di sana. Sebenarnya itu sebab saya cakap itu ibu selalu baca Facebook saya. Pengorbanan orang Kadazan terlalu besar. Saya bagi contoh Donald Stephen. Dia ini orang Scottish, dia very proud Christian. Okay? Dan dia orang dusun Kadazan, walaupun dia bukan Kadazan pure, mamanya saja, tapi dia menganggap diri dia Kadazan, dan dia sanggup masuk Islam dan masuk Melayu, just untuk negeri Sabah, perpaduan. Macam mana orang-orang ini memang sedia berkorban demi untuk Sabah, menerima tim Sabah. Kalau tim Sabah ini sulut, kita tidak tahu. Begitu juga saya bilang kita buat pengislaman dan sebagainya. Dia orang ini sudah cukup betul ansur, tapi masalahnya di pihak